Keputusan Kerajaan Sarawak meluluskan rang Undang-Undang RUU Kanun Tanah Pindaan 2022 adalah kerana percaya negeri ini turut mempunyai hak ke atas ruang udaranya. Menurut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg, kajian telah dilakukan oleh Peguam Negeri 3 tahun lepas dan setakat ini belum ada keputusan dimuktamadkan. Pada Rabu, Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak sepulat suara meluluskan rang Undang-Undang RUU Kanun Tanah Pindaan 2022 yang membolehkan Kerajaan Sarawak mengawal ruang udara di atas wilayahnya. Sambutan yang menggalakkan diterima bagi menyertai sayap baharu Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB yang bakal dibuat khas untuk golongan belia. Timbalan Ketua Pemuda PBB Fazrudin Abdul Rahman berkata, sambutan terhadap Undi 18 di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Tupong menggalakkan dan seramai 500 belia berjaya dikumpul untuk menyertai sayap baharu itu nanti. Baru-baru ini, Presiden PBB Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg berkata PBB akan mewujudkan satu lagi sayap yang menumpukan kepada golongan belia berumur di antara 18 hingga 28 tahun. Sarawak meletakkan sasaran muncul sebagai juara keseluruhan untuk Sukan Malaysia Sukma kali ke-20 tahun ini. Menurut Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, selepas melihat prestasi atlet-atlet kelahiran Sarawak pada temasya Sukan SEA yang cukup memberangsangkan, beliau yakin sasaran tersebut mampu dicapai. Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak akan memastikan pelajar dalam kalangan Bumi Putra Sarawak mendapat tempat bagi melanjutkan pendidikan mereka di institusi pengajian tinggi. Timbalan Menterinya Dr. Anwar Rabai berkata kementerian tersebut berusaha untuk memastikan Universiti Teknologi Sarawak UTS memberikan yuran percuma kepada pelajar Bumi Putra yang mengikuti kursus asas. Menurut Anwar yang juga pengerusi UTS, institusi tersebut juga mampu membuka ruang kepada pelajar dalam kalangan Bumi Putra untuk melanjutkan pengajian ke peringkat tertinggi. Mangsa insiden serangan buaya di Telaga Air masih belum ditemui. Komando Operasi Penguasa Kanan Bomba Kedua Anwar Syadzaz Mazuki berkata, kanak-kanak lelaki berusia 7 tahun terbabit dilaporkan telah dibaham buaya ketika mengambil air di tebing sungai di Kampung Nyabut Telaga Air pada pagi Sabtu. Menurutnya, sebelum kejadian, kanak-kanak terbabit sedang berada di tebingan sungai bersama nenek dan kakaknya mandi di sungai. Operasi mencari dan menyelamat dihentikan pada jam 6 petang Sabtu dan akan disambung semula pada Ahad.